saya nak nyatakan di Dewan Yang Mulia ini bahawa Perdana Menteri kita ni memang seorang yang gila. Bila ada tuduhan-tuduhan yang menyatakan bahawa Perdana Menteri kita ni tak buat apa-apa, saya nak nafikan. Saya nak menafikan dengan sekeras-kerasnya. Menteri yang gila. Politik apa yang kita nak bawa dalam negara kita ni? Ini kira sabarlah ni. Ini kira tak wadu ni. Ini ada air semayang ni. Bercakap ni ada air semayang, ada wudu. Ya betul. Kalau tak ada wudu, Maran, jangan main-main.